Hai guys, selamat datang. Selalunya channel ni update tentang gaming je, kebanyakannya headphone gaming, earphone gaming selalunya. Tapi hari ini gaming tu kita letak tepi dulu. Sekarang ni musim COVID dan ramai orang kerja dari rumah, even student juga ramai yang belajar dari rumah. So untuk belajar dari rumah ni mungkin ramai yang tengah cari headphone ataupun headset yang sesuai untuk komunikasi jarak jauh. Hari ni nak share dengan korang 5 headphone terbaik yang korang boleh beli, sama ada untuk kerja ataupun untuk belajar dari rumah. Spoiler alert, 3 daripada headphone ni adalah dari Logitech, sebab Logitech ni memang king dalam brand yang buat headphone yang murah dan bagus, especially untuk kerja. Tapi untuk korang yang baru kat channel ni, kalau korang belum subscribe, korang boleh subscribe sebab channel ni akan update tentang tech dan gaming. So kalau korang suka topik-topik tu, korang boleh subscribe. Tak cakap panjang, jom kita tengok 5 headset terbaik untuk kerja dan belajar dari rumah. Let's go. So dalam video ni, headphone yang terbaik saya akan simpan untuk last. So make sure korang tengok sampai habis video ni untuk tahu headset apa yang bagi saya terbaik. Headset yang pertama kita ada Logitech. Oh gitu. Mana-mana je. Logitech H151. Headset ni yang paling murah dalam list ni, dengan harga RM50. Headset ni dia punya design adalah bentuk boom. Dia punya mic tu bentuk boom, so korang boleh adjust. Dia flexible dan mic dia juga noise cancelling, so dia akan cancel background noise untuk suara yang lebih clear. So untuk korang yang belajar dari rumah ataupun kerja dari rumah, mic dia tu memang bagus untuk dapatkan suara yang clear dan tak ada bunyi background noise yang bising. Korang boleh adjust position mic tu untuk dapatkan suara yang paling bagus, dan dia juga bebas dari bunyi statik. Daripada segi keselesaan dia memang selesa sebab dia ringan dan dia diperbuat daripada plastik, sebab tu dia ringan. So apa yang bagusnya, korang boleh pakai untuk masa yang lama, especially korang yang belajar dekat rumah atau kerja ada conference call ke untuk masa yang lama. So korang takkan rasa stres dekat kepala orang dan telinga. Dan headphone ni dia versatile, sesuai untuk kebanyakan device kat luar sana. Kalau korang pakai Windows ataupun iOS, dia sesuai untuk dua-dua operating system ni, so tak ada masalah. Dan korang boleh pakai dekat Android ataupun iOS device. Salah satu dia punya kekurangan headphone ni, dia punya volume tu agak rendah. Untuk call tak ada masalah, tapi kalau korang pakai ni untuk dengar music ataupun tengok video, tengok movie, korang akan rasa volume tu tak cukup kuat. Kalau korang nak pakai headphone ni untuk tujuan lain, saya suggest headphone yang lain kat list ni. Headset yang kedua kita ada Plantronics Blackwire C5220. Dia agak mahal sikit walaupun wired headset. Harga dia adalah sebanyak RM465, so dia tak murah. Tapi apa yang korang dapat dengan harga yang mahal ni, korang dapat bunyi yang sangat bagus. Bukan je bunyi mic, tapi juga bunyi headphone dia juga sangat bagus. So kalau let's say korang nak pakai ni bukan je untuk belajar dan kerja, dan korang pakai untuk tengok video ataupun dengar muzik, korang still lagi boleh pakai headphone ni untuk tujuan tu. Dan suara, kalau korang nak dengar suara orang yang communicate dengan korang, bunyi dia sangat kuat dan jelas, so tak ada masalah dekat situ. Mikrofon dia pula sangat jelas dan clear. Bunyi suara korang tu memang jelas, dia tak ada distortion banyak sangat, dia tak ada gangguan. Kalau headphone lain yang lebih murah tu, dia punya sound tu sedikit distorted ataupun dia ada sound compress. Tapi headphone ni dia dapat beri quality mic yang bagus tanpa masalah tu. Dia punya headphone juga ada noise cancellation. Bukan mic dia je ada noise cancellation, dia punya headphone pun ada. So dia akan cancel bunyi luar, so korang tak akan terganggu daripada bunyi luar. Especially untuk student, korang nak dengar lecture ataupun cikgu mengajar tu dengan fokus, feature ni mungkin dapat bantu korang. Dia punya earcup juga agak besar, walaupun dia bukan gaming headphone, tapi earcup dia tu agak besar, so dia akan duduk dekat telinga korang dengan lebih selesa. Dan dia punya cushion juga tebal kalau dibandingkan dengan headphone communication yang lain. Dan dengan earcup foam yang tebal tu, dia akan ada passive noise isolation yang lebih bagus, dan ditambah pula dengan dia punya active noise cancellation, so korang akan dapat noise isolation yang mantap. Dan dekat headband dia tu ada pad kat atas, so itu akan improve lagi korang punya comfort ataupun keselesaan. Korang takkan rasa headphone tu menekan atas kepala korang untuk masa yang lama. Dan headband dia juga boleh di adjust dengan senang, dan dia punya earcup tu korang boleh adjust
dia boleh pusing. So dia akan ikut bentuk telinga dan kepala korang. So korang takkan rasa dia compress telinga korang lebih sangat. Dan bukan je setakat dia boleh rotate sikit je, dia boleh rotate 180 degree. So korang boleh letak dia secara flat atas meja korang. Okay, headset yang ketiga kita ada Jabra Engage 75. Headset ni adalah headset yang paling mahal dalam list ni dengan harga RM2,000. Ini memang mahal, tapi dengan duit yang korang bayar RM2,000 tu, apa features yang korang dapat? Korang akan dapat dia punya build quality yang memang tip top, memang top notch. Dia punya feel tu, dia tak akan sama macam headphone murah yang lain. Korang rasa dia tu premium. Korang takkan rasa ada corner-corner tajam, takkan rasa ada something yang lacking kat headphone ni. Dan headphone ni dia memang sangat fleksibel, pun dia wireless, tapi korang boleh connect dengan hampir semua device. Dan dia ada design yang kecil dan minimal, so dia sangat ringan dan memang selesa untuk dipakai, especially untuk masa yang lama. Dia punya e-cup pula ada cushion yang sangat selesa, dan dia punya mic pula dia jenis boom microphone, so dia fleksibel dan korang boleh adjust. Jabra Engage 75 ni dia connect pakai DECT, Digital Enhanced Cordless Communication. Saya tak nak explain dia tu sebab panjang sangat, tapi ini bermaksud dipakai physical base untuk connect dengan device lain. Dan base ni juga penting untuk charge headphone ni sebab dia adalah wireless headphone. Base dia ni memang berkualiti tinggi, korang dapat rasa tu kalau korang pegang. Dan kat base ni korang boleh simpan headphone ni dengan senang dan secure. Jabra ni terkenal dengan dia punya teknologi wireless yang memang canggih dan dia tak ada masalah connection ke apa. Dia punya range juga memang jauh, dan dia punya mic ada noise cancellation. Features ni memang salah satu yang memang kena ada dengan harga dia tu, dan dia punya kualiti bunyi memang terbaik. Orang boleh dengar suara korang dengan jelas. Dalam mode wireless dia boleh tahan selama 13 jam, so memang lama. Kalau korang belajar untuk full day, korang boleh pakai ni tanpa charge. And kalau korang kerja juga, korang boleh pakai ni untuk the whole day untuk kerja, unless korang kerja 24 hours, dan kena charge dulu. Dan dia juga ada fast charge features, maksudnya dia boleh charge dengan cepat. Kalau korang charge untuk 30 minit, korang boleh dapat 40% daripada dia punya full power. Maksudnya 40% daripada 13 jam ialah, hey Siri, how much is 40% times 13 hours? The answer is about 32.4 days squared. 40% times 13 is 5.2. So dengan 30 minit charge, korang boleh dapat pakai headphone ni selama lebih kurang 5 jam lebih kalau ikut Siri. Dan salah satu features yang bagus tentang Jabra Elite ni, headphone tu memang sangat selesa, dan korang boleh pakai headphone ni untuk masa yang lama. Korang takkan rasa tak selesa ke apa. So untuk korang yang selalu ada business call ataupun study kat rumah untuk masa yang lama tu, korang boleh tengok headphone ni. Kalau korang ada duit RM2,000 untuk spend untuk headphone. Untuk student, saya tak suggest unless parents korang pergi haji balik hari. Tapi untuk korang yang memang business professional, hari-hari ada conference call dengan klien-klien yang penting, dan korang nak nampak professional tanpa ada wayar selirat dekat leher korang ke, so mungkin korang boleh invest dekat dalam ni. Kalau korang nak letak dekat office, dekat meja office korang dengan dia punya base tu, mungkin akan nampak lebih stylish dan professional. Tapi kalau korang still nak wireless tapi korang tak nak bayar RM2,000, headphone Nex ni mungkin sesuai untuk korang. So headphone yang keempat juga dari Logitech. Kita ada Logitech H800. Dia punya harga walaupun still lagi mahal, tetapi jauh lebih murah berbanding Jabra tadi dengan harga RM400. Dia punya wireless headset, dia pakai Bluetooth, dan dia boleh pakai dekat semua device yang support Bluetooth, sama ada tablet ataupun laptop ataupun komputer korang. Kalau korang nak pakai untuk music ataupun tengok video, headset ni juga dia sesuai untuk tujuan tu. Dia pakai stereo sound design, dan headphone ni korang dapat buat panggilan video ataupun voice call dengan jelas, dan korang boleh dengar juga input daripada orang lain dengan jelas sebab dia punya speaker tu memang bagus untuk dengar suara. Dia juga ada mic yang noise cancelling, so suara korang akan lebih jelas tanpa ada gangguan daripada static ataupun bunyi lain, especially bunyi aircon ataupun kipas dekat rumah. Dia punya Bluetooth tu korang boleh pergi sejauh 40 kaki ataupun 12 meter. Dia punya bateri boleh tahan selama 6 hingga 8 jam. So dia agak lama. Dan dia punya daripada segi kesesaan dia memang selesa sebab dia ringan, dan juga dia punya earpad tu lembut dan selesa. Dia punya headband juga sangat lembut, so korang boleh pakai headphone ni untuk masa yang lama tanpa rasa sakit.
headphone yang kelima, kita ada Logitech H390. Walaupun di tempat kelima, ini adalah headphone yang terbaik sebenarnya bagi pendapat saya untuk belajar dan juga kerja dari rumah. Kalau korang tak pentingkan wireless, ini adalah yang paling terbaik bagi saya. Dan ini juga adalah headphone untuk work from home yang paling best selling dekat Amazon. Dan ia dijual di Malaysia dengan harga RM159, which is tak berapa mahal dan juga tak terlampau murah. Headphone ni dia sangat selesa, macam semua headphone Logitech yang lain. Dia sangat comfortable, dia punya earpad tu memang lembut, dan dia juga ada headband yang ada pad untuk support headphone tu daripada tekan kepala korang dekat atas. Dan dia punya e-cup juga sangat bagus untuk passive noise cancellation, so dia dapat isolate bunyi luar dengan bagus. Dengan design dia yang ringan dan dengan e-cup yang selesa tu, korang boleh pakai headphone dengan masa yang lama. Dan mic dia juga boleh bagi suara yang bagus dan zero static, maksudnya dia tak ada bunyi static kat belakang, so suara korang akan jadi lebih clear. Dan dia juga senang nak control sebab dia ada button dekat headphone tu sendiri, volume button, mute button, semua kat situ, so korang boleh control dengan senang. Dan satu benda yang korang perlu take note, dia adalah USB headphone, so dia pakai USB untuk connect. So mungkin setengah device korang tak boleh pakai headphone ni sebab dia tak ada USB-A, especially headphone ataupun tablet. Dan saya recommend headphone ni untuk korang yang tengah belajar ataupun kerja dekat rumah. Kalau korang tak kisah tentang wireless ataupun korang tak nak cari headphone yang mahal dan juga yang tak terlampau murah, headphone ni perfect untuk korang. So guys, itu adalah 5 headphone terbaik untuk work from home ataupun kerja dari rumah dan juga belajar dari rumah. Harap ini dapat membantu korang untuk dapat cari headphone yang bagus untuk kerja dan belajar korang. Dan kalau korang dapat apa-apa benefit daripada video ni, korang boleh like. Dan kalau korang suka konten-konten tentang tech yang macam ni ataupun gaming, korang boleh subscribe ke channel ni. Nama saya Wafi, stay safe dan jumpa lagi. Bye.